YB, ramai yang sinis terutamanya terhadap pemilihan Tun Dr. Mahathir sebagai calon Perdana Menteri, maupun tentang calon timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah. Dan dia bukan saja daripada pihak BN, tapi daripada ramailah kelompok biasa, anak masuk muda, keadilan termasuk dari keadilan parti keadilan sendiri, ya. Mungkin ada rasa selesa, ada yang tidak selesa dan sebagainya. Dan saya ingin sebutkan beberapa komen daripada belah sana, maksudnya daripada UMNO Barisan Nasional. Antaranya yang disebut adalah oleh timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Dia kata Tun M ni bakal ulangi kesilapan lama. Khairi Jamaluddin, Khairi Jamaluddin kata konflik politik besar berlaku. Ya, maknanya akan berlaku ketidakstabilan politik dan negara akan hancur. Sebab mereka masih lagi berpendapat bahawa sebenarnya yang berkuasa adalah DAP. Ya, tapi saya sebelum sampai kita masuk pada DAP, saya ingin sebut tentang calon tadi tu, maksud calon Tun Dr. Mahathir. Ya, apakah YB tak merasakan bahawa itu satu kesilapan? Saya, pandangan saya begini, ya. Saya daripada awal seperti yang saya sebut tadi, kan. Saya tidak percaya bahawa dengan hanya menamakan seorang Perdana Menteri ataupun dengan hanya memilih tokoh A atau tokoh B atau tokoh C atau Datuk Seri Anwar atau Tun Mahathir atau Datuk Seri Azmin Ali, itu confirm menang pilihan raya. Tak, saya, bagi saya, menamakan Perdana Menteri hanyalah menjelaskan satu daripada mungkin 10 prasyarat untuk menang pilihan raya. Tapi seberapa banyak yang kita boleh selesaikan, kita patut selesaikan. Mengikut data yang kita telah pantau di Invoke, kita buat kaji selidik, kita telefon, kita cek tiap-tiap bulan. Sebenarnya rakyat Malaysia ni tidak ada seorang pun tokoh pemimpin yang dia jauh berada di depan dari segi dia lebih popular daripada orang lain. Jadi mereka semua rapat-rapat dari segi popularnya, ada yang suka, ada yang tak suka. Jadi dalam keadaan itu, ambil contoh Tun Mahathir, kan? Kalau nak harap ada satu calon daripada kalangan pimpinan Pakatan Harapan yang semua orang terima, memang tak ada. Kalau nak harap ada satu calon yang Barisan Nasional akan kata baguslah calon ni, sudah tentu tak ada. Malah bagi saya, lagi banyak mereka serang Tun Mahathir. Kalau tengok TV3 buletin, saya tak tengok lah, orang beritahu lah tak. Kalau sampai 20-30 minit hanya serang Tun Mahathir, maksudnya itu satu keputusan yang tepat lah, kerana dia takut dengan Tun Mahathir, ya. Tapi oleh kerana kita tidak ada seorang calon pun yang betul-betul berada jauh di depan, sehingga dalam bahasa Inggerisnya, the choice is obvious, is a foregone conclusion, maka kita perlu mengimbangi dari segi strategi dan mengambil kira kekuatan dan kelemahan calon, dan bagaimana kekuatan itu boleh membawa kempen kita ke depan, dan sama ada kelemahan itu benar-benar boleh kita tampung atau tidak. Dalam kes ini, pandangan saya, oleh kerana Tun Mahathir ini ada daya tarikan dengan kumpulan pengundi yang payah untuk kita tembusi selama ini, contohnya pengundi pegawai-pegawai kerajaan yang lama, orang tua yang membesar dan mendapat banyak manfaat daripada BN dahulu, keluarga UMNO yang daripada zaman Tok Kadok bagi macam mana pun karat biru dia tu macam tu lah. Tapi dia ingat Tun Mahathir, ya. Kita tak perlukan 20-30% undi tambahan orang Melayu. Kita hanya perlukan 2%. Dalam keadaan sebahagian daripada undi kita daripada kalangan ahli PAS telah hilang, kita tidak boleh berharap semata-mata di dalam kalangan pengundi biasa yang memang agak cenderung pada Pakatan Harapan. Kita tak boleh berharap kepada golongan yang sama, kita perlu pasaran pengundi baru. Dan saya tak boleh buat, Datuk Seri Anwar berada di dalam dan kalangan pimpinan lain tak boleh buat. Kami percaya bahawa Tun Mahathir boleh ada peranan untuk membawa sebahagian daripada pengundi-pengundi yang tegar UMNO ini untuk beralih. Mungkin dia tak banyak, mungkin 1%, mungkin 2%, bukan 10% pun. Tetapi kita perlukan 1-2% saja dari kalangan pengundi ini untuk menang di kerusi-kerusi yang marginal. Jadi dalam keadaan itu, kelebihan yang Tun Mahathir bawa itu bagi saya adalah melebihi daripada
kelemahannya dan mengambil kira menamakan Perdana Menteri ini mungkin hanya satu daripada 10 prasyarat. Jadi kalau pun ada kelemahan, kita boleh tampung dengan perkara-perkara lain yang kita buat untuk memastikan bahawa strategi kempen pilihan raya kita itu menyeluruh, bukannya bergantung kepada seorang saja dan bukan semata-mata bergantung kepada menamakan Perdana Menteri saja. Okey, masih lagi sekitar tajuk calon ni, YB. Bila sebut tentang tone, ada ramai tadi saya sebutkan memberi komen juga. Antaranya adalah daripada dalaman parti YB sendiri. Parti Tuan Zaid juga. Parti saya juga. Jadi saya ingin petik beberapa komen daripada mereka. Yang pertamanya YB Zuraida Kamarudin yang juga ketua wanita Parti Keadilan dari Parlimen Ampang. Beliau ada mengeluarkan kenyataan. Walaupun kenyataan ini saya diberitahu dikeluarkan sebelum konvensyen pada 6 hari bulan Januari, dia keluar dalam page utama Sinar Harian. Dan dalam itu menyebutkan bahawa bukan sebab umur bracket Mahathir, dia sudah ada rekod sebagai negarawan, sebagai bekas Perdana Menteri. Takkan kita nak naikkan dia sebagai Perdana Menteri lagi? Lebih wajar jika beliau menjadi Menteri Kanan saja. Apa komen YB mengenai Mahathir lebih sesuai menjadi Menteri Kanan saja? Itu sesuai dalam keadaan kalau negara kita ni demokrasinya matang, maka pembangkang tidak ditekan dan kita ada kesepakatan mengenai calon alternatif lain. Malah saya boleh berkongsi cerita ya. Saya pada awalnya lah, dalam banyak-banyak orang, saya antara orang yang paling kasar dengan Tun Mahathir lah ya. Daripada YB Zuraida tak sekasar saya dengan Tun Mahathir sebelum ini, 4-5 tahun yang lepas. UMNO mainkan isu-isu yang saya bawakan mengenai Tun Mahathir ya. Saya perhatikan Tun Mahathir. Saya sebenarnya tak nampak awalnya itu benar-benar dia nak jadi Perdana Menteri sebenarnya. Yang itu ikhlas Tun sendiri tak mau jadi Tun. Saya bermula bila beliau masuk dan saya mula kenal dan berjumpa, berbincang mengenai 1MDB. Saya mula berjumpa dengan Tun secara ahli politik kepada ahli politik ni Jun 2015. Jauh lagi lama daripada ni. Kerana awal-awal tu ialah mengenai 1MDB lah kan. Beliau nak tahu juga pasal 1MDB dan sebagainya. Saya tak nampak yang dia ada cita-cita nak jadi Perdana Menteri. Saya juga tak nampak yang dia nak letakkan Datuk Seri Mukri sebagai Perdana Menteri. Cuma daripada sebulan ke sebulan, ketika PPBM ditubuhkan kemudian masuk ke pakatan, saya nampak bahawa dia memang betul-betul nak menumpaskan UMNO Barisan Nasional. Ada pendapat di kalangan orang lain dalam Pakatan Harapan yang berpendapat baik kalau Tun Mahathir ini boleh menjadi Perdana Menteri kerana dia boleh menarik undi daripada orang Melayu yang sebelum ini kita tak dapat kan. Jadi kepada soalan dan pandangan YB Zuraida itu yang dia boleh jadi Menteri Kanan, saya sebenarnya pernah tanya Tan Sri Sanusi Junid di rumah dia kerana saya betul-betul nak faham ni sebenarnya apa motif Tun Mahathir dan apa motif PPBM. Dan Tan Sri Sanusi seorang yang saya kenal daripada agak lama lah, jadi dia lebih berterus terang dengan saya. Saya tanya dia, Tuan Syed, memang ini lebih kurang 7-8 bulan yang lepas, Tan Sri Sanusi kata kalau boleh memang Tun Mahathir nak jadi penasihat je. Masalahnya ialah sama ada kita bersetuju ataupun tidak dengan pandangan. Ada yang berpandangan dan pandangan itu agak dominan di kalangan parti-parti di dalam Pakatan Harapan bahawa Tun Mahathir boleh menarik minat sokongan orang Melayu yang tidak ada pimpinan lain di dalam Pakatan Harapan yang boleh buat ya. Jadi atas cuma itu, saya mencelah YB ya. Sebab saya rasa dalam betul dalam konteks itu mungkin apa yang YB sebut tu adalah betul. Cumanya masa silam Datuk Dr. Mahathir itu saya rasa pada orang lama lah, mungkin kepada generasi muda tak tahu pun. Tapi kepada generasi lama yang melalui proses semasa Tun menjadi Perdana Menteri, melihat bahawa ada banyak juga masalah, ada banyak kesilapan, ada banyak salah guna dan sebagainya. Jadi untuk memberikan beliau ruang kembali, bukankah itu menjemput masalah? Maknanya tidak mungkinkah? Ini semua senario YB, tapi tak apa, YB tak jawab boleh, tak jawab tak apa, saya akan jawab, saya terus terang. Tidak mungkinkah YB sekiranya Pakatan Harapan menang dalam
PRU yang ke-14 dan calon PM-nya adalah Tun Dr. Mahathir. Dan pada ketika itu beliau membuat keputusan lain daripada apa yang telah disetujui sebagai muafakat Pakatan Harapan. Bagaimana macam tu keadaan dia, YB? Kita tidak boleh membandingkan keadaan sekarang 2018 dengan 1998 atau 1995. Saya generasi yang menjadi ahli politik kerana Tun Mahathir, kerana tidak bersetuju dengan Tun Mahathir. Bukan sebab saya sokong Dato' Sri Anwar ke benci kepada dia. Peristiwa 1998 itu, dan kita tak lupa dan beliau pun tak lupa, saya pasti Dato' Sri Anwar tak lupa. Pada orang macam saya, dia membuka mata saya bagaimana satu sistem yang memusatkan kuasa di tangan seorang itu tidak baik. Jadi sebab itu kita laung reformasi dan lain-lain. 1998 bukan 2018. Apa beza besar dia, Tuan Syed? Pertama, beza besar dia Facebook. Facebook dan Facebook Live, dan juga bagaimana keterbukaan maklumat menyebabkan bahawa rakyat tidak hanya mendengar buta-buta dan bulat-bulat apa yang TV3 utusan berita harian tulis. Orang tak baca pun dah sekarang ni, kan? Jadi maknanya kalau ada sebarang usaha yang menyimpang daripada muafakat yang telah ditandatangani, maka backlash ataupun tentangan bukan daripada parti politik saja, tetapi daripada rakyat kebiasaan yang menjadi pengundi Pakatan Harapan, yang kalau dah menang tu maksudnya majoriti rakyat adalah besar. Itu yang pertama. Tapi yang lebih penting begini, dari segi agihan kursi melambangkan imbangan kuasa yang jauh lebih saksama berbanding dalam barisan nasional. Dalam barisan nasional, UMNO kawal semua. Nak pergi tandas pun mungkin Presiden MCA kena minta izin daripada Najib. Dalam Pakatan Harapan, kalau kita menang, kita ada 4 parti, dan saya tak nampak bagaimana Pakatan Harapan boleh menang pada majoriti yang besar. Kita menang mungkin 120 kursi, 118 kursi contohnya, kan? Keadaan itu hanya boleh berlaku dalam keadaan mungkin PKR ada 40 lebih, mungkin DAP ada 40, mungkin PPBM 30 lebih, mungkin Amanah 20. Dalam keadaan begitu, Tuan Zahim, maknanya kalau Tun Mahathir sebagai Perdana Menteri cuba menyimpang daripada perjanjian yang telah diberikan, bukan sahaja rakyat marah kepada dia dan PPBM akan menerima serangan hebat, tetapi kerajaan itu akan runtuh. Kerana all it takes is satu parti untuk berkata, saya tak setuju, maka saya menarik balik sokongan saya kepada anda sebagai Perdana Menteri, maka dia akan hilang majoritinya. Ada yang berpandangan, kata, ya, tapi mungkin dia bergabung dengan UMNO. Dia katakan. Tapi kalau PPBM ada dalam 20 lebih, 30, PKR ada dalam 40 lebih, maknanya kerusi UMNO itu mungkin tinggal 40 ataupun 50 kursi lah. UMNO sekarang adalah 83, dia hilang mungkin 33 kursi, tinggal 50. UMNO itu lebih besar daripada PPBM. Kan? Kalaupun PPBM dan UMNO nak bergabung balik, orang takut, baru jadi 80, Tuan Syed. Masih lagi tak boleh bentuk kerajaan. Jadi secara matematiknya, Allah telah jadikan bahawa dalam pilihan raya umum akan datang, tidak ada satu parti yang cukup besar untuk membentuk kerajaan dengan sendiri. Kalau Amanah tarik diri, runtuh. Kalau PKR tarik diri, runtuh. Kalau DAP tarik diri, runtuh. Kalau PPM tarik diri, runtuh. Maka sebab itu, tidak ada pilihan. Siapa pun jadi Perdana Menteri, maka terpaksa bergantung kepada kuasa yang saksama yang datang daripada 4-4 parti. Jadi sebab itu saya yakin 13 tunjang reformasi yang telah diumumkan itu tidak ada jalan bagi sesiapa pun, memang kena buat. Bila yang itu dibuat, Tuan Syed, bukan saja Perdana Menteri ini, baik Tun Mahathir ke atau siapa-siapa ajalah, dia tak boleh nak ada ruang yang banyak sangat untuk dia menyimpang, kerana kalau dia lagi dia jatuh, malah tunjang reformasi yang 13 tadi akan mengurangkan kuasa Perdana Menteri, kerana kuasa itu akan dipecahkan kepada institusi-institusi dan lantikan kepada ketua-ketua institusi itu mesti melalui proses pengesahan parlimen. Jadi bagi saya, tidak akan ada seorang Perdana Menteri yang boleh begitu berkuasa, dan kalau dia nak pun, maka dia boleh jatuh dalam masa 2-3 hari sahaja kalau dia cuba menyimpang daripada muafakat yang telah ditandatangani. Jadi kita dah ambil kira semua, insyaAllah risiko-risiko itu dalam bahasa Inggeris lah, we have mitigated the risk.
Okey, YB. Sikit lagi pasal calon ni. Saya rasa saya nampak jelas dari segi dia punya hujah tu. Cuma ada lagi yang berpendapat kenapa tidak semestinya calon yang lebih muda. Ada yang menyebutkan misalnya dulu kawan baik YB juga Azam kot. Ya, ada juga menyebutkan baru-baru ni kalau boleh harapan ni mesti lebih berani menamakan Azmin sebagai Perdana Menteri, Mukhris sebagai timbalan Perdana Menteri, Nur Izzah lagi dan tokoh-tokoh muda yang lain. Maksudnya kalaulah calon itu tidak, bukan nak kata tidak penting, tapi tidak sepenting mufakat tu yang YB sebut tadi. Apakah tidak kita ada calon yang lebih muda? Bukan maknanya Tun Dr. Mahathir, mungkin beliau menjadi sebagai penasihat, sebagai ini, sebagai apa, menteri kanan, dan tapi ada tokoh-tokoh yang muda termasuk YB sendiri. Saya tak bertanding, jadi tak timbul isu tu lah kan. Saya akan buat Facebook live show selepas semua orang jadi menteri lah. Tak, saya, bagi saya begini kan. Saya menghormati dan memahami pandangan masing-masing. Tapi kadang-kadang saya tak pasti sama ada bila ada lontaran orang itu patut jadi Perdana Menteri, orang ini patut jadi Perdana Menteri. Dia tahu ke tidak betapa teruknya beban nak jadi Perdana Menteri lepas ini? Kerana kita ada dua peringkat yang payah. Pertama, kita perlu menang dahulu dalam keadaan yang ada undi tiga penjuru. Dan dalam keadaan kita berdepan dengan Najib, dengan Wang dan sebagainya. Tapi kalau dah menang pun, tuan saya, menjadi Perdana Menteri selepas ini, it's not a walk in the park, you know. Ini adalah menjadi bebanan yang berat. Kalau bagi kat saya, bagi, sumpah aku tak nak. Kerana boleh mati cepat. Kerana kita akan mewarisi masalah yang paling besar, hutang dan sebagainya. Jadi sebab itu kriteria itu penting. Kriteria dia bukan umur, kriteria dia bukan kulit, bukan apa. Kriterianya ialah mesti mematuhi kedua-dua peringkat tadi. Peringkat pertama, adakah menamakan Perdana Menteri orang ini boleh membantu kita menang pilihan raya. Peringkat kedua, setelah menang pilihan raya, adakah yang menjadi Perdana Menteri itu berkemampuan untuk memimpin kabinet dan kerajaan untuk kita mengatasi masalah besar yang Najib dah tinggalkan. Dia mungkin dah naik kapal terbang, dah sampai kat Kazakhstan lah. Kita ada masalah besar kan. Jadi sebab itu, saya walaupun saya tidak merasakan soal menamakan Perdana Menteri itu sebagai strategi tunjang, bagi saya itu satu daripada prasyarat. Tapi kita tak boleh tolak satu perkara. Tun Mahathir adalah seorang pentadbir yang baik. Tidak ada di kalangan pimpinan yang ada sekarang, kecuali mungkin Datuk Seri Anwar Ibrahim yang tak boleh jadi Perdana Menteri, yang pernah melalui dan mengemudi negara dalam keadaan krisis-krisis yang besar. Dan kita akan bagi masalah itu kepada beliau dengan dibantu oleh jemaah menteri. Jadi tidak timbul soal muda, tua. Soalnya ialah pandangan majoriti di kalangan pimpinan Pakatan Harapan ialah Tun Mahathir orang yang memenuhi kedua-dua kriteria ini. Memimpin negeri tak sama dengan memimpin kerajaan. Kuasa yang ada pada negeri tak sampai 10% daripada kuasa di peringkat pusat. Sebab itu orang yang pernah ada pengalaman memimpin kerajaan persekutuan mungkin dan ada benarnya difikirkan lebih berpengalaman dan berkemampuan untuk mengemudi negara melepasi krisis-krisis yang ditinggalkan oleh Najib. Lepas itu Tun Mahathir, Datuk Seri Anwar, dia takkan hidup selama-lamanya. Dia orang dah tua. Tun Mahathir dah 93, Datuk Seri Anwar 71 tahun. Lepas mereka telah sama-sama pimpin mengemudi dalam satu jemaah untuk kita selamatkan negara, lepas itu ia terbuka luas. Kalau saya jadi pimpinan-pimpinan muda ini, saya lebih rela tunggu lepas semua selamat. Kerana masa itu negara dah cantik, diberikan kepada mereka dalam keadaan yang baik, daripada mereka ataupun saya ataupun sesiapa bertempur dalam keadaan kita tidak pernah ada pengalaman di peringkat persekutuan untuk mengeluarkan negara daripada krisis yang sebegini.